Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Al. Okey, pada hari ini saya akan bermain lagu yang bertajuk Sang Penikam. Sang Penikam merupakan salah satu lagu yang terdapat dalam album solo pertama Noh Saleh atau Noh Hujan, iaitu Angin Kencang, yang dikeluarkan pada 7 Julai 2014 oleh Noh Profile Enterprise. Sang Penikam mengisahkan tentang seorang hitman, iaitu pembunuh pahan yang telah jatuh cinta pada seorang gadis yang merupakan anak kepada ketua mafia yang juga merupakan sasaran beliau. Diinspirasi oleh filem Kill Bill dan filem-filem arahan Guy Ritchie, di mana jalan ceritanya kebanyakannya berkisar tentang konspirasi dunia bawah tanah ataupun kongsi gelap. Antara cabaran untuk bermain lagu ni adalah pada rentak demi semi quaver pada bahagian solo yang harus dimainkan seiring dengan backing track trumpet. Okay guys, itu saja bak perkata MC Layan sampai lebar.